Ini adalah sebahagian daripada nota yang dalam GC. Okay, so kamu ada law. Okay, law ni tak payah hafal tapi kena tahulah macam mana nak guna. Okay, kita tengok sikit lah law dia ni. Kalau lower boundary dengan upper boundary dia sama, so nilai dia jadi zero. Okay, kalau lower boundary A, upper boundary B, lepas tu kita tukar lower boundary jadi upper boundary, upper boundary jadi lower boundary. So nilainya akan jadi negatif. Okay, lepas tu kalau kita ada constant, kalau kita ada constant K kat dalam, so actually kita boleh keluarkan. K ni constant, boleh keluarkan. Boleh keluarkan. Okay. Lepas tu kalau kamu ada seterusnya, kalau kamu ada lower boundary A, upper boundary C, so kamu boleh pecahkan. Boleh pecahkan AC. Tapi yang ini nanti tengah-tengah dia sama. Nanti saya explain kenapa. Ini mesti sama ni. Sama dua ni. Okey, lepas tu kalau kamu ada combination, kalau kamu ada combination A dengan B, fungsi yang berbeza, kamu boleh pecahkan. ABX, ABGX. ABFX, ABGX. Boleh pecahkan. So, kamu tak perlu hafal tapi kamu kena tahulah macam mana nak guna laws of definite integral. Okay. So, kita buatlah. Kita buat latihan. Daripada latihan, kita nampak apa benda maksud laws ni semua. Okay. So, yang pertama, okay, pertama sekali dia kata evaluate each of the following. Kamu integrate, lepas kamu substitute. Macam biasalah, itu kita dah belajar sikit. Substitute upper boundary minus substitute lower boundary. Okay, masukkan dekat sini akan dapat 3x cube over 3 plus 2x squared over 2, tak payah plus C. Sebab ada lower and upper boundary. Kosong, 1. Okay, this one kita boleh simplify. Okay, kita dapat x cube plus x squared. 0, 1. Then, kita masukkan upper boundary minus masukkan lower boundary. Okay, so kamu masukkan 1. 1 cube tambah 1 squared. Tolak, masukkan lower boundary, 0 cube plus 0 squared. Upper boundary 1, masukkan ni 1, 1. Okay, kalau lower boundary kosong, masukkan 0, 0. Okay, so kita tekan calculator. Saya tekanlah ni, simple je ni. 1 kuasa 3, berapa ni? 2. 2. 2 2, okay. So next, soalan nombor 2. Sorry, soalan yang B. Okey, dia bagi sini 1, 3, 5 tambah 2 dengan 1, 3, 4, 3, 3, 4, 5 tambah 2. Okey, ini maksud dia kalau kamu dapat macam ni, maksud dia ialah kamu ada 5 tambah 2 ni straight line. Okey, ni 5T tambah 2. Ni Y sama dengan 5T tambah 2. Okay. 1, 3. Maksudnya daripada 1 sampai 3. Sini. Okay. Lepas tu ada 3, 4. So daripada 3 sampai 4. Katakanlah sini 4. Okay. Okay, ini maksudnya kita nak mencari area di bawah graf. Area under the graph. So, nak cari area. Jadi, sebenarnya
buat apa kita nak asing-asing kan? Baik kita terus je integrate pada 1 sampai 4. Ini kita boleh combine eh. Terus je integrate daripada 1 sampai 4. Kan? Terus je. Kita integrate 5T tambah 2 DT. Tak payah nak buat satu-satu. Nanti kamu dapat sama sebenarnya. Eh? Okay. So sama juga kamu integrate. Lepas tu kamu substitute upper boundary minus lower boundary. Eh? So ni dapat 5T squared over, sorry, over 2 tambah 2T. Eh? 1, 4. Masukkan upper boundary. So 5 over 2, 4 squared tambah 2 times 4. Minus 5 over 2, 1 squared tambah 2 times 1. Okay, masukkan upper boundary 4. So yang T ni semua masukkan 4. Lower boundary 1. So masukkan 1. Okay, so ni kamu kira lah eh. Berapa ni? Allahu Akbar. Kamu tekan calculator je. 40 tambah 8. Tolak 5 per 2 tambah 2. Kira je lah. So 48 tolak 5 per 2 tolak 2. 87 per 2. Nampak tak? Dapat. Okay. So 87 per. Okay, Alhamdulillah. So dapat eh. So jadi area tadi ni. Teacher. Ya, dapat. Okay. So area yang ni semua sekali ni. Ni. Ni maksud dia. Nilai dia ialah 87 per 2. Ni semua sekali ni. The whole area ni. Eh. 87. 87 per 2. Okay. Sekejap kan saya nak naikkan ke atas. Okay, seterusnya soalan nombor C. Okay, soalan C. Kalau kita tengok dia macam hasil darab eh. Tapi kita dah tahu. Dalam integration, dia ada product rule ataupun quotient rule. Jadi kita simplify. Kita simplify dulu. Okay, simplify dulu. Akan dapat, inilah x squared x plus 7 x cube dx. Kita simplify 0 to x cube plus 7 x power of 5. Okey. Dah macam ni baru kamu integrate. Ya, kesilapan yang biasa senior-senior kamu buat ialah diorang dah seronok, diorang terus je substitute. 2 lepas tu tolak substitute 0. Tak boleh eh. Apa-apa mesti kena integrate dulu. Dah integrate baru kamu masukkan upper boundary tolak lower boundary eh. So kita integrate dulu macam biasalah. Power will increase by 1. So x power of 4 over 4. Plus 7x power of 6 over 6. 0, 2. Okay, masukkan 2. 2 power of 4 over 4 plus 7 over 6. 2 power of 6. Minus 0 power of 4 over 4. Plus 7 over 6. 0 power of 6. Ni 0 lah, semua ni 0 eh, yang belah kanan ni semua 0 eh. Okey, 2 kuasa 4, 16, 16 bagi 4, 4. Wah, kira lah eh.
236/3. Okey, 236/3. Thank you. Senang je eh. Dia tak adalah susah sangat. Tapi kamu kena ni lah berlatih lah eh. Banyak ni. Okay, next soalan. Ya. Yeah. Okay. Ini power rule. Sorry. Bukan power rule lah. Tapi dia kuadrat ni lah. Dia dalam integration eh. Composite function. Composite function ingat kalau kita nak integrate 1, 2, 4x + 2 cube. Okay. Kita dapat 4x + 2. Dengan power pakai nilai dekat ni, differentiation kat dalam tu 4 1 2. Okay, ni kita akan dapat 4x + 2 power of. Okay, so masukkan 2, so 2 plus 2 power of 4 over 16. Lepas tu masukkan 1 times 1 plus 2 power of 4 over 16. Okey, masukkan eh. Tekan je calculator ni berapa ni? 4 dah 2, 8 tambah 2. Tolak 6, 6 kuasa 4. Pergi 16 eh. So nanti kamu dapatlah. Lima empat empat. Ada berapa tak? Tak ada. Tak ada. Okey. So dan. Okey. Seterusnya. Cuba tengok yang seterusnya. You all print tak ni? Tak eh? Tak. Tengok ke tidak GC saya tu? Okay. So, tak tengok eh? Okay. Tengok. Oh, dah banyak no GC eh. Okay, okay. Okay, so nombor 2. Evaluate each of the following by using laws of definite integrals. Okay, so kamu ni lah, kamu ni benda baru ni. Okay, soalan dia yang ni. Okay, dia bagi dekat sini eh. Kalau ni tak, kalau tak clear eh, ni yang dia bagi ni sebenarnya ni eh. 1, 3, f, x, dx sama dengan 9. Ni yang print teacher.
Rin eh. Oh, alhamdulillah. B yang bagus. Okay. So, nak cari ni. Nombor satu. Yang pertama ada 1, 3, 4, FX, DX. Okay. Ini empat ni. Berada luar. Ya. Empat ialah constant. Tadi kita dah tadi saya dah tunjukkan loss of the loss of the integral ni kita boleh keluarkan. So, 4 1 3 fx dx. Okay. So, kamu tengok eh. Semua ni sama dengan ni. Nilai dia ialah 9. Nilai dia ialah 9. So yang semua tu, ya kamu gantikan eh. So 4 darab dengan 9. Okay, so equal to berapa? 36. 36. Betul, 36. Okay, soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 saya nak guna nilai ni lagi eh. Okey, saya ada ni kalau tak nampak 3 1 fx dx. Okey, yang dia bagi 1 3. Jadi tadi dah kata kalau lower and upper boundary ni bertukar kedudukan, nilai dia jadi apa? Negatif. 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 So negatif 1 3 fx dx. Okey, semua benda alah ni nilai dia 9. So kamu gantikanlah eh. So akan dapat negatif 9. Okey, so seterusnya yang ketiga, eh dah habis eh. Ni je ke? Sekejap eh. Ni je eh. Okey. So ni je lah untuk soalan nombor satu. Okey, seterusnya soalan nombor dua. This one. Okey, ini tadi samalah kita gunakan tadi eh. Nilai yang kat atas tadi mana tadi je eh. Saya turunkan. Nak guna lagi nilai ni. Okey, so nombor dua. A. Nak cari 3 1, yang ketiga fx over 3 dx. Okay, so per 3 ni maksudnya 1/3 yang kamu boleh keluarkan. 1/3 3 1 fx dx. 3 1 ni pun boleh tukar sebab lower and upper boundary dia tak sama eh. So kamu boleh tukar jadi negatif 1/3, 1/3. Fx. Okay, boleh gantikan? Boleh. So berapa jawapan dia? Negatif 3. Negatif 3. So negatif 3. Okey, nombor dua. Yang keempat. Masih lagi nak guna yang ni. Keempat eh. DX tambah 2, 3 fx d. Yang ni tadi yang saya tunjuk ni 1, 2 yang ni daripada 1 sampai 2, 2, 3 daripada 2 sampai 3. Sebenarnya kamu boleh combinekan daripada ni. Satu tiga. Satu tiga. Eh, fx, dx. Tengok, 1 3 ada pun. Iaitu nilai dia
9 eh. So equals to 9. Okey dah. A5 kot ni. Sekejap eh. A5 eh. Masih lagi nak guna ni. Turunkan. Masih lagi nak guna ni. Sekejap. Okey ni. Okey. So. Dia suruh cari. 1, 3, 5. Tambah FX. DX. Okay. So untuk ni kamu kena integrate satu persatu eh. 1, 3. Kamu pecahkan. Sorry, pecahkan. Tambah 1, 3 FX DX. Okay. Ini masa mula-mula sekali kita belajar. Integrate 5 akan dapat 5X. 1, 3. Eh. Tambah yang all this thing ialah 9. Beza eh. Nilai macam ni memang terus je kita boleh masukkan nilai dia iaitu 9. Tapi kalau ada 5 macam ni, yang ini ni tak boleh. Kamu kena integrate. Jadi maksudnya kamu yang awal-awal tu kena mahir lah. Yang basic-basic yang mula-mula sebelum saya ajar tu, yang saya tunjuk tu tadi. Okay. So yang ni macam biasa. Integral 5 times 3 masukkan upper boundary, minus masukkan lower boundary. Tambah 3, 15, tolak 5. So 10, 10 tambah 9, 19. Okay. Okey, seterusnya, soalan yang seterusnya, soalan B. Okey, dia bagi ni. Ni lain sikit eh. Okey, ni lain ni tak guna yang ni eh. Yang ni lain sekejap eh. Saya padam. Okey, ni dia bagi yang pertama. Ni dia bagi yang kedua. Okay, tengok eh yang dia bagi ialah ni mungkin tak clear kot sebab dia macam pecah lah eh. So 0, 4, FX, DX sama dengan 3. Lagi satu dia bagi 1, 3, GX, DX sama dengan 5. Ini dua benda dia bagi. Okay, dia suruh cari soalan dia. Dia suruh cari 2. GX DX tambah 0, 4 FX DX. Okay. So 2 ialah constant. Kita boleh keluarkan. So akan dapat 2 DX DX tambah ini berapa tadi? Sorry. 1, 3. Ini 0, 4 FX DX. Okay. So yang ni. Hati-hati eh masih pilih. Jadi 0, 4 FX DX ialah 3. Okay, yang lagi satu. Ni. Sama dengan ni. Iaitu 5. Kamu tengok. Kamu kena hati-hati. Kamu kena tengok dia punya function. FX ke GX dia. Supaya kamu tak tersalah pilih dia punya value. Eh. Jadi kamu masukkanlah ni 2. Okay. GX ni yang 3 ke yang 5? 5. 5. Tambah yang 0.4 ni yang 3 lah eh. So dia dah 3, 10 tambah 3, 13. 13. 13, okay.
Okay, next. Soalan yang seterusnya. Ni masih lagi guna yang sama eh. Kejap eh, saya turunkan. Okay. So cari, kita suruh cari yang soalan ni 1, 3, G, X, D, X tambah 4, 0, F, X, D, X. So cuba kamu cari dulu. 8, DJ. Dapat berapa? 8. Ella dapat berapa? Ni terbalikkan dulu kot Nek ni. You all ni. Kan? Negatifkan eh. Satu, tiga. GX, DX tolak. Zero, four. FX, DX eh. So nanti kamu dapatlah GX. Yang ni. Yang lima tu. Okay. FX yang ni. Okay, so nanti kamu dapatlah 5 tolak 3. Sama dengan berapa? 2. 2. 2. 2. Senang je ni belajar 1 belajar eh. 5 tolak 3, 2. Okay. Okay, next. Masih lagi nak guna ni tadi ni. Saya turun jam. Sekejap. Okey, cuba kamu buat sekejap. Ni lain sikit ni. Okey, so yang ketiga. Dia suruh cari nilai K. Tadi yang sebelum ni, daripada yang sebelum daripada awal sampai yang previous question ni tadi. Yeah, so kita cari nilai tu. Kamu dapat 9 lah, negatif 3 lah, 13 lah, 19 lah. Sekarang untuk soalan ni pula, dia dah bagi 35 tapi dia suruh cari unknown K. So sama je lah, oppositely je. So 4 FX plus KX DX sama dengan 35. Okay, so kamu pecahkan, pecahkan. So pecahkan 04 FX DX tambah 04 KX DX equals to 35. Okay, yang ni FX yang merah ke yang hijau? Merah. Merah. Okay. So ni itu nilai dia 3. Okay. So tambah ni tadi, dah kata tadi kalau macam ni kita kena differentiate satu, integrate satu per satu. So K constant, so KX kuasa 2 per 2. Nilai ke upper boundary 4, lower boundary 0. Sampakan dengan 35. Nanti kamu dapatlah. Okay, masukkan. So ni saya pindah sini eh. So K 4 kuasa 2 per 2. Tolak K 0 kuasa 2 per 2. Sama dengan 35 minus 3. 0 kuasa 2 semua tu 0. So 4 kuasa 2 nambah-nambah bagi 2, 8. So 8K equals to 32. So nanti dapatlah K. Empat. Ini memang selalulah kalau apa peta-peta macam ni, ni selalu keluar dalam SPM. Teacher, K tu kalau keluarkan daripada kurungan boleh? Oh boleh, boleh. Boleh? Boleh. Sekejap, saya tunjuklah sikit.
Sebab apa? Kenapa boleh keluarkan? Constant. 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 So nanti kamu dapatkan K per 2. Ni pun boleh keluarkan ni. 2 sebab K per 2 kan constant. K kuasa 2, 4, 0. So 35 minus 3. So dapat K 2 pindah sana eh. So dapat 4 kuasa 2 tolak 0 kuasa 2. Ni 32. Darab 2 sebab 2 saya pindah sana eh. Darab 2. Kuasa 2 16. So 16K sama dengan 64. So sama K sama dengan 4. Okay. So next. Kita nak guna konsep inverse process differentiation. Okay. So kadang-kadang ada certain-certain function kita tak payah integrate. Sebab kalau kita boleh guna, kalau kamu ada y, kamu differentiate, kamu dapat dy dx. Kalau ada dy dx, kita integrate. Sebab terbalik kan? Integrate. Kita akan dapat y. Eh? Benda alah ni, ni maksud dia. Yang ini ni, maksudnya integrate dy dx with respect to x sama dengan y. Ni mula-mula hari pertama ni kita dah belajar ni sebenarnya. Okay. So saya nak kamu ni kenapa ni? Okay, integrate dy dx with respect to x akan dapat y. Kena ingat eh. Okay. So ni saya starkan. Dah banyak star dah ni. Okay. So kita nak buat soalan nombor satu. Okay. So sekejap eh. Okay. So nombor satu. Nombor satu eh. Kita nak buat soalan nombor satu. Given y equals to 4x plus 5. Saya tak nak hijau. Tak best hijau. Okay, nombor satu. Y equals to 4x plus 5. Dan dia bagi dy dx equals to 4kx. Okay. Dia suruh cari soalan dia. Dia suruh cari ni. 0, 1. Kx dx. Okay. So dia nak kx. Jadi kamu kena jadikan kx ni seorang-seorang. Okay, so kamu jadikan dia seorang-seorang. Jadi 4 ni pindah sini akan dapat 1 over 4 dy dx. So kx dah seorang-seorang. Lepas tu, jadi bila kx dah seorang-seorang, dia boleh digantikan dengan ni lah. So 0, 1, 1 per 4 dy dx. Sebab kx sama dengan 1 per 4 dy dx. So saya gantikan. Boleh? Okey. Lepas tu 1 per 4 is constant. Jadi constant kita boleh keluarkan. So kita keluarkan, kita akan dapat 1 over 4, 0, 1, dy, dx, dx. Okay. So, ni eh. Kenapa saya nak buat ni? Okay, nampak tak yang saya bulatkan warna pink? Nampak. Okay. Nampak tu sama dengan apa? Why? Why? Ha, sama dengan why. So kamu gantikan semua ni sama dengan why.
So kamu akan dapat 1 over 4y. Tapi dia ada lower and upper boundary. Kita masukkan lah eh. Kita masukkan. Okay. Okay, tetapi daripada soalan y ialah ni. Y ialah ni. 4x tambah 5. Eh. So 4x tambah 5. So 0, 1. Okay. Seterusnya kamu terus je lah masukkan upper boundary, tolak, masukkan lower boundary eh. Okay, masukkan eh. Masukkan upper boundary, so dapat 1 per 4. 4 darab 1, tambah 5, tolak, masukkan lower boundary. 4 darab 0 tambah 5 eh. Okey. So sama dengan 1 per 4 4 tambah 1 9 9 tolak 5 4. So 4 eh. So finally jawapan dia 1. So kamu dapati soalan ni tidak perlu kamu integrate. Sebab kamu menggunakan konsep differentiation is inverse process of integration dan integration is inverse process of differentiation. So kita gunakan itulah yang saya suruh kamu apa tadi ya, yang ni. Integrate dy dx sama dengan y. Ha, benda alah ni. Ha. Okey, tak apa, kita buat lagi. Soalan nombor 2. Okay, y equals to 2x minus 7. Dy dx equals to 1 over 2 mx. Dia suruh cari 2 pi 3 per 4 mx dx. Okay, so 3 per 4 boleh keluarkan sebab constant. Yang MX ni kamu kena jadikan dia seorang-seorang. Ini MX. Saya nak MX seorang-seorang. Dapat berapa ni MX seorang-seorang? Dua. Dua DYDX. Betul. Dua DYDX. Okay. So MX ni ialah dua DYDX. Okay. So masukkanlah ni ikut 3 per 4 2 5. So ni 2 dy dx. Boleh matikan 2 eh. So dapat 3 per 2. 2 5 dy dx. Ni tadi sama dengan apa? Why. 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 Yeah, good. So, 3 per 2, Y. 2, 5. Tetapi sempat tak sadar yang tadi Y dia berapa? Y dia berapa malam nak naik? 2X tolak 7. 2X tolak 7. 7. 7. Okay. So gantikan, lepas tu masukkan upper boundary minus masukkan lower boundary. Kosong. Kosong? Eh. Okey. Eh. Nilai je je. Nilai. Salah. Okey. 2 darab 5 tolak 7.
2 darab 2 tolak 7. Okey, 3 per 2 darab 5, 10. So 3 tolak 4. So negatif 3. 6. Berapa ni? 9. Okey, 9 eh. 9. 9. Okey. Settle. Okey. So saya bagi lagi satu nombor 3. Cuba kamu buat. Cari dulu eh. Saya bagi masa lah. Eh, jawapan dia dah ada kat setiga. Okey, berapa dapat 3? Teacher, dia punya GX tu DY, DY DX over 2 eh? Satu per dua DY DX ataupun dia betul lah DY DX over 2. Okey, sampai sini dapat tak? Dapat. Dapat. So, lepas tu yang ini all these things sama dengan Y, kan? Gantikanlah. So, 1 over 2 Y, negative 1, 1. So, therefore, Y ni panjang ni tadi. Berapa lah? Alah, malas ni nak ni atas. Dapat. 3X tolak 1. 3x tolak 1 bahagi over x squared. X squared. Negatif 1, 1. Okay, so masukkan apa boundary? 1 over 2. 3 darab 1 tolak 1. 1 squared. Tolak 3 darab negatif 1 tolak 1. Bahagi negatif 1 squared. Alamak. Okey, so 1 per 2, 3 darab 1 ni 2 tolak negatif 4.
So 6, 6 bahagi 2, 3. Dapat 3. Dapat. Dapat. Okay, good. Boleh eh? Okay, last. Alamak, mana pula ni tadi? Last lah untuk hari ni. Tak nak banyak-banyak sangat. Okay. So, ni ha. Nombor 4, ni dia, jawapan dia 2 per 3. Y sama dengan 2x squared plus 3 over x. Dy dx is 3hx. Dia suruh cari 1, 3hx dx. Cari dulu. Dapat tak 2 per 3? Dapat. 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 1 per 3 dy dx sama dengan hx. Ni 1, 3. 1 per 3 dy dx. 1 per 3. 1, 3 dy dx dx. Okay, so ni 1 per 3 y lah kan? Okay, 1, 3. So 1 per 3 y tadi berapa ni? Allah, 2x kuasa 2 tambah 3 bahagi x. Okay, so 2, 3 squared plus 3 over 3. Tolak 2, 1 squared plus 3 over 3, eh? Dapatlah, dah ada orang dapat tu maksudnya dapatlah eh, 2 per 3. Okay. So, satu jam je eh. Okay, itu sahaja kita punya untuk hari ni. Okay. So, kamu dah habis belajar method untuk integration eh. Yang definite dah habis, indefinite pun dah habis. Okay. Jadi untuk hari Khamis ni memang tak ada kelas lah. Eh, hari Khamis ni tak ada kelas. Lepas tu, okey, esok kamu ada kelab tu, kelab tau. Sampai pukul 5. Tapi saya memang nak juga kelas, tapi 5.30 sampai pukul 6. Setengah jam jadilah. Eh, kita nak buat ini, nak buat definite integral yang kita belajar hari ni. Kita nak buat hari esok, pukul 5.30. Eh, dapat setengah jam jadilah sebab Rabu tak ada, Rabu dah tak ada jumpa saya, Khamis tak ada, Jumaat Sabtu tak ada. Maksudnya mungkin lepas kamu punya ujian selaras, tapi lepas ujian selaras meet kan? Betul tak? Ada meet break kan? Ada meet break lepas tu, tapi mungkin saya akan kacau juga sekali jadilah sebab nanti bila kamu naik 4 hari bulan 4 tu saya tak ada di Matap. Jadi mungkin masa cuti saya akan ambil sekali ataupun dua kali. Sorry, terpaksa. Kalau nanti kamu ketinggalan. Rasa saya paling laju kan? Kamu dah. Okay, so attendance hari ni. Saya nak download. 1, 2, 3. Sekejap. Okay. So tu je. Syafiq nanti jap. Ada Syafiq lah. Sekejap.